Kita tadi hadir sesi libat urus untuk mendapat pandangan daripada pemegang taruh dan juga pemain industri untuk belanjawan 2023 keperluan Kementerian Digital. Dan memang ramai yang telah pun hadir dan memberi pandangan-pandangan khususnya berkenaan dengan sebenarnya apa yang harus kita memberikan tumpuan bergerak ke tahun depan dan dalam perkara tersebut apakah sebenarnya permintaan mereka supaya dapat diberikan dana untuk mendukung plan kita buat tahun depan. Saya lihat dua perkara yang diberikan penekanan. Satu, bagaimana kita boleh memberikan sokongan kepada industri-industri khususnya SME dan juga MSME dari sudut insentif supaya mereka dapat menggunakan teknologi baru untuk memperkasakan perniagaan mereka. Saya rasa semua faham bahawa dalam dunia digital ini kita semua tahu teknologi boleh membantu perniagaan kita. Tapi soal dia, kalaupun kita ada infrastruktur, kalaupun infrastruktur itu adalah selamat, tapi kalau tidak ada sesiapa yang menggunakan infrastruktur itu menjadi masalah. Jadi dari sudut itu permintaan yang bangkit adalah bolehkah kerajaan melihat bagaimana insentif boleh digunakan supaya kita boleh menggalakkan lebih daripada peniaga-peniaga kecil, industri-industri kecil untuk menggunakan teknologi yang sedia ada. Saya akan membawa perkara itu ke depan supaya kita dapat bincang perkara ini dengan Kementerian Kewangan, Menteri Kewangan pertama, Perdana Menteri, dan supaya satu keputusan boleh buat sejauh mana kita boleh memberikan insentif, apakah sebenarnya jenis insentif itu sama ada dari sudut taxation ataupun insentif yang lain. Kita akan lihat, saya akan bawa perkara itu. Saya selaku Menteri ingin menegaskan sekali lagi bahawa dalam kita memastikan bahawa infrastruktur yang kita ada itu adalah meluas dan boleh digunapakai oleh seluruh rakyat Malaysia, tapi saya juga faham bahawa adalah perlu untuk kita memberikan insentif untuk memastikan bahawa semua perniagaan dapat menggunakan infrastruktur itu, dan dalam keadaan itu kita akan lihat bahawa ekonomi digital kita bergerak. Aspek yang kedua yang saya lihat adalah berkaitan dengan perlunya untuk kita fokus kepada bakat. Ya, so, jadi kalau kita ada infrastruktur ini, kita meyakinkan seluruh rakyat Malaysia untuk menggunakan infrastruktur ini. Soalnya bagaimana kita boleh pastikan bahawa bergerak 5 tahun ke depan, kita boleh memastikan bakat-bakat yang kita perlu itu dapat kita mula pastikan bahawa bakat itu sedia ada lah dalam 5 tahun akan datang. So, soal berkenaan dengan bagaimana kita melihat selepas tingkatan 5 mungkin ada apa yang disebut sebagai program di mana mereka boleh menjalankan latihan di dalam industri-industri yang memerlukan bakat dalam masa depan, tetapi semasa menjalankan latihan mereka bekerja di dalam industri ataupun faktor-faktor tersebut. Ini apa yang saya sebut sebagai DVET, ya, dari sudut digital. Kita nak lihat 5 tahun yang akan datang apakah pekerjaan-pekerjaan yang kita akan lihat peningkatan dari sudut demand, dan dalam keadaan tersebut kita kena pastikan bahawa kita ada pekerja-pekerja yang mencukupi untuk aspek-aspek pekerjaan itu. Jadi soalan yang berbangkit hari ini adalah apakah rancangan kerajaan untuk memastikan bahawa jurang ini dapat kita pastikan ada penyelesaiannya, dan itulah satu perkara yang dalam perbincangan kementerian sekarang, saya sekarang kita dalam proses untuk mewujudkan polisi, tapi soal dia adakah kerajaan bersedia untuk juga memberikan insentif dari sudut kewangan supaya kita boleh menggalakkan lebih daripada industri-industri untuk mengambil pekerja-pekerja dan buat latihan dalam masa yang sama supaya kita boleh pastikan dalam 2-3 tahun ini mereka dapat latihan dalam masa yang sama juga dapat pelajaran, dapat diploma, dapat ijazah, dan lepas daripada itu mereka boleh mendapat apa yang disebut sebagai gaji yang lumayan lah di dalam sektor-sektor dan industri-industri baru ini. Perbincangan yang cukup meluas, tapi saya rasa menumpukan kepada bagaimana kita boleh memperkukuhkan kekuatan kita ada dari sudut bakat, dari sudut ketersediaan kita dalam aspek platform dan infrastruktur. Satu perbincangan yang cukup baik, dan cadangan-cadangan yang telah pun dihalakan saya akan bawa ke Menteri Kewangan untuk dibincangkan. Saya harap bahawa permintaan-permintaan industri dan juga permintaan kementerian saya dapat diberikan pertimbangan dan dapat diluluskan di dalam belanjawan yang akan dibentangkan dalam bulan 10 nanti.
YB, penekanan diberikan kepada insentif. Adakah bermaksud peruntukan sebelum ini tidak mencukupi ke macam mana? Saya rasa sebelum daripada ini peruntukan telah pun diberikan. Tetapi kita lihat penekanan diberikan kepada bagaimana perlu untuk lebih lagi penjaga-penjaga dan sebagainya beralih untuk menggunakan teknologi untuk memperkasakan penjagaan mereka. Jadi dari sudut skala itu memang lebih luas dalam keadaan tersebut. Soal yang berbangkit adalah bolehkah kita melihat bagaimana apa yang diberikan dulu itu boleh dipertingkatkan supaya kita boleh menggalakkan lebih ramai untuk mengambil bahagian dalam ekonomi digital yang baru, beralih daripada cara penjagaan lama kepada cara penjagaan baru, iaitu penjagaan digital. So, saya rasa apa yang ada sedia ada sekarang memang telah pun membantu, tapi bergerak ke depan bagaimana kita boleh meluaskan lagi supaya kita boleh menarik lebih untuk menggunakan platform digital yang ada, yang sedia ada. Tapi tadi ada soal saya dijadikan, adakah ia mahu berkasakan seperti tidak sendiri yang dikerahkan? Ya, ini satu perkara yang mana kita bekerjasama dengan yang amat berhormat Timbalan Perdana Menteri. Saya telah pun juga maklumkan kepada beliau bahawa kita lihat kepada aspek TVET tetapi dari sudut digital. Saya telah juga memberikan taklimat kepada beliau pada hari Rabu yang lalu. Beliau telah pun menyatakan bahawa beliau menyokong dan selepas kita telah pun selesai proses yang disebut sebagai menyiapkan polisi, saya akan menetapkan satu tarikh untuk kita lancarkan dan ini akan dilancarkan saya harap dalam akhir bulan September dan kita akan maklumkan kepada press lah bila kita siap nanti. Okay, thank you. Okay, thank you very much.